KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry. Ha, sebentar tadi anda telah bersama dengan rakan sekerja saya Da'i Hakim dalam mata pelajaran Hifzul Al-Quran dan kali ini kita nak pergi ke mata pelajaran yang agak menarik lagi iaitu asas kelestarian. Ha, ah, kita nak belajar apa nanti ni? Tapi sebelum kita nak belajar seperti biasa lah, Wani akan ingatkan anda semua untuk sentiasa patuh kepada SOP yang ditetapkan. Kerana apa? Kes hari ini Wani ingin ingatkan kembali adalah sebanyak 20546 kes. Jadi kalau anda semua yang masih belum mengambil vaksin silalah pergi ambil vaksin anda dengan segera dan duduk di rumah jika tiada urusan penting. Okey? Baiklah, sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita, kita mesti nak tahu dulu siapa guru kita pada hari ini. Jadi jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. merupakan guru kanan mata pelajaran TVET dan telah berpengalaman selama 20 tahun ya dalam mengajar mata pelajaran ini. Jadi jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita hari ini Cikgu Muhammad. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Wani. Wani apa khabar? Sehat hari ini? Sehat Alhamdulillah, Alhamdulillah. Cikgu. Selamat datang ke Studio Sukses dan ini merupakan kali pertama kita bersua oh, ya. ya Cikgu. Kali pertama kita berjumpa tahu hari ini. Ya ha. Alhamdulillah dan sebelum kita teruskan dengan berkenalan dengan murid-murid kita, mungkin Cikgu boleh beritahu topik apa yang akan kita sama-sama belajar hari ini dan apakah objektif pembelajaran kita Cikgu? Okey, hari ini topik yang sangat menarik ya eh? anak-anak. Eh? Sangat menarik kerana ilmu yang anak akan belajar pada hari ini ianya mungkin akan dipelajari di peringkat yang tinggi. Mungkin di kolej komuniti, mungkin di pusat kemahiran. Jadi elemen ini disediakan untuk anak-anak murid di peringkat sekolah menengah. Ha, iaitu anak-anak hmm. murid akan belajar apa? Belajar mengira. Dan juga of course yang paling penting, anak-anak boleh membuat pendawaian elektrik di rumah. Okey, Wani? Mm -hmm. Okey, secara khususnya topik kita uh, seperti yang diberitahu adalah sumber tenaga, Cikgu. Ya, yeah, Wani. Betul, Wani. Yang betul, ada Wani. berkaitan dengan elektrik dan di sekeliling kita. Ya. Yeah. Okey, baik. Jadi sekarang ini kita nak berkenalan okay. dengan murid-murid kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tan Sri Muhammad Rahmat Johor Baru yang akan bersama dengan kita hari ini. Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid semua? Sehat ke tu? Ya, yeah. Ah, seorang je jawab. Mana suara yang lain? Sihat, Alhamdulillah. Sihat. Ah, itu, itu Dia. Itu dia semangat yang Kak Wani inginkan. Ah, ini semua bakal-bakal pelajar cemerlang ni. Kerana anda join kelas hari ini, di petang hari ini dengan penuh semangat. Jadi Kak Wani nak berkenalan dengan anda dahulu. Sila beritahu nama dan juga cita-cita anda. Kita mulakan dengan murid yang pertama, Nurul Raudah. Dipersilakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Rauda binti Mahathir. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jurutera seni bina. Hmm, jurutera cikgu. Okey, seterusnya kita ada Nurul Izati. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Izati binti Azrin. Cita-cita saya ingin menjadi chemical engineer. Wow, menjadi chemical engineer. Engineer juga di situ. Seterusnya kita ada Nazirul. Assalamualaikum, nama saya Nazirul. Ah, cita, cita saya ingin menjadi seorang jurutera mekanikal. Jurutera mekanikal. Okey, baik. Kita nak tanya Faiz. Hai, Assalamualaikum. Saya Ahmad Faiz Zuhairi bin Ahmad Berkudin. Dan cita-cita saya ingin menjadi mekanikal engineer. Mekanikal engineer juga. Okey, seterusnya kita ada Pavindra. Selamat sejahtera. Nama saya Pavindra Ram dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tan Sri Mamai Ramad. Uh, uh, Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang jurutera otomobil. Okey, ini otomobil dan akhir sekali kita nak dengar rekan dari Zahid. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Ahmad Zahid bin Azman, sekolah di SMK Tan Sri Mamai Rahmat. Cita-cita saya mechanical engineer. Mechanical Engineer. Baik, kita dah dengarkan rata-rata mereka ingin menjadi jurutera di sini, cikgu. Wow, hebat sekali. Dan sekarang ini sebelum kita mulakan pembelajaran kita, seperti biasa Wani ingin menjemput semua guru kita dan terutama cikgu untuk pergi ke meja di sebelah sini untuk kita sama-sama membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Jadi cikgu boleh datang. Ah, ha, Boleh pakai hand sanitizer. Okey, pakai je banyak mana yang cikgu inginkan. Cukuplah eh. <laughs> Cukup cikgu. Ha, lebih banyak, lebih selamat. <laughs> Okey, jadi uh, pakai mask pun sudah, jaga jarak pun sudah dan sekarang ini kita nak berehat seketika dan kita akan mulakan pembelajaran kita selepas ini hanya dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Salam sejahtera. Saya bagi pihak penjaga mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru yang hebat Encik Muhammad atas usaha beliau mendidik anak murid bagi mata pelajaran asas kelestarian sekalung penghargaan ingin saya tujukan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia atas inisiatif mereka mengusahakan rancangan mingguan didik TV yang sebenarnya banyak membantu anak murid di luar sana sepanjang pelaksanaan PdPR sekian terima kasih Didik TV KPM KTV KPM bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wanyeri dalam mata pelajaran kita hari ini adalah asas kelestarian dan kita bersama dengan Cikgu Muhammad bin Haji Osman selaku guru kanan mata pelajaran TVET dan enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tan Sri Muhammad Rahmat Johor Baru. Jadi Cikgu kita dah berkenalan dengan semua murid Cikgu dan sekarang kita nak dengarkanlah pula pandangan mereka mengenai mata pelajaran ini sebab bagi wani sendiri kan cikgu kalau bab sumber tenaga elektrikal ke mesti orang kata untuk lelaki je ha wani pun nak dengar juga pandangan murid cikgu adakah uh, mata pelajaran asas kelestarian ini sebenarnya untuk lelaki sahaja jadi jom kita dengarkan pandangan mereka kita nak tanya Nurul Izati terdahulu. silakan Okey, pada pandangan saya, asas kelestarian merupakan suatu subjek yang agak seronok kerana ianya banyak berkaitan dengan kehidupan dan persekitaran saya. Tambahan pula cita-cita saya ingin menjadi seorang engineer. Jadi subjek ini agak sesuai dan ianya menarik perhatian saya untuk mempelajarinya. Mm hmm, baik, terima kasih Zati atas pandangan yang sangat baik. Sekarang kita nak tanya Pak Vindra pula. Hello. Uh, saya berasa sangat bertuah untuk mempelajari subjek asas kelestarian ini kerana terdapat pelbagai ilmu yang berkaitan dengan bidang kejuruteraan seperti kejuruteraan awam dan kejuruteraan elektrik. Adunan bidang-bidang tersebut dapat membantu saya untuk melanjutkan pelajaran saya ke peringkat yang lebih tinggi dan sememangnya cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang jurutera. Ya, itu dia. Pandangan Pak Vindra dan akhir sekali kita nak tanya Zahid. Ya. Yeah. Saya rasa aspek yang saya paling minat dalam subjek asas kelestarian ni ialah aspek hands-on, iaitu aktiviti fizikal yang menggunakan peralatan dan bahan. Ini akan memberikan pengalaman yang saya boleh aplikasikan dalam kehidupan seharian. Baik, terima kasih Zahir. Jadi kita dah dengarkan pandangan daripada ketiga murid hari ini dan jelaslah bahawa ha, siapa kata electrical hanya untuk lelaki sahaja. Tapi sangat penting untuk kita mempelajari mata pelajaran ini untuk kehidupan seharian kita. Betul ya Cikgu? Betul Wani, betul. Aha, okay. Alright, sekarang ini Cikgu kita nak tanya dulu mereka. Kalau mereka sudah bersedia, sila berikan Kak Wani thumbs up macam ini. Kalau anda sudah bersedia untuk belajar. Okey, baik. Jadi, jom tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini bersama dengan Cikgu Muhammad. Dipersilakan, Cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anak-anak murid kesayangan Cikgu eh, daripada SMK Tansi Muhammad Rahmat dan juga anak-anak murid Cikgu juga yang berada di merata tempat khususnya yang mengambil mata pelajaran asas kelasiran. Terutamanya, pelajar-pelajar tingkat 5. Sudah pasti anak-anak akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini 2021. Okey, baik. Uh, jadi cikgu nak uh, terangkan ya, seperti biasa sebelum kita mulakan proses pembelajaran, sudah pastinya uh, antara kriteria yang anak-anak murid perlu tahu adalah dari segi objektifnya. Jadi pada hari ini kita akan Uh, tahu kan eh, berkaitan dengan apa yang kita nak belajar pada petang ini iaitu melibatkan tiga objektif eh yang telah cikgu gariskan iaitu yang pertama adalah uh, untuk menentukan jenis sistem fasa yang sesuai eh, bagi pendawaian domestik kemudian uh, memahami fungsi peralatan elektrik tersebut apakah fungsinya ini yang kena kena apa ni anak-anak murid kena ingat dan yang ketiga adalah kaedah eh kaedah yang penting untuk melakarkan gambar rajah litar pendawaian mudah Daripada gambar rajah lita tersebut, kita boleh terjemahkan dalam uh, aktiviti fizikal kita. Okey anak, anak murid? Hmm? Baik, ah ini ngeri ya, eh? takut tengok eh. Yeah. Wadi takut tak wah ni? Takut cikgu. Takut eh ha ah, eh. Okey tengok eh hasil daripada paparan gambar yang cikgu tunjuk ke, ni berlaku pembakaran eh di rumah. Hi, eh, ngeri eh, takut eh. Ya. Jadi uh, saya nak minta pendapat eh anak murid saya saya ini eh Uh, mungkin cikgu tujukan terus kepada Izati. Izati boleh tak awak jelaskan apa yang kamu faham tentang gambar yang cikgu pamerkan ini? Silakan Izati. Boleh cikgu. Hasil dari pemerhatian saya sangat jelas menunjukkan bahagian kotak fios agihan terbakar mengandungi banyak peralatan elektrik di situ saya dapat merasakan kebanyakan kes kebakaran yang melibatkan rumah kediaman dan premis perniagaan berkait tentang letak pintas apabila berlaku penggunaan beban yang lebih dan cara pendawaian yang tidak betul memungkinkan kes-kes tersebut berlaku cikgu. Hmm. Ya, yeah. terima kasih Wani ya. Eh. Satu pandangan yang bernas, pandangan yang saya rasa amat bertepatan iaitu yeah. dia sebut tentang lita pintas. Jadi rata-rata saya rasa Anak-anak murid pun sudah sedi maklum, eh, kebanyakan kebakaran yang melibatkan di rumah ataupun di premis-premis adalah berkait tentang litar pintas. Jadi kita nak, macam mana kita nak mengelak daripada berlaku litar pintas? Mah, hari ini kita dah belajar tentang asal kelasaran berkaitan dengan sumber tenaga. Okey, jadi di sini cikgu tunjukkan eh ada empat kanun utama eh untuk anak-anak tahu sebelum kita nak pergi kepada peringkat yang seterusnya iaitu kandungan yang pertama adalah berkaitan dengan penjanaan, Uh, penghantaran dan, dan uh, pengagihan tenaga elektrik. Kandungan kedua berkaitan dengan permintaan beban maksimum. Okay. Jadi untuk permintaan beban maksimum ni kita akan membuat pengiraan. Pengiraan. Eh, Cikgu tekan saja di slide itu. Okey. Cikgu tekan saja di skrin untuk slide itu. Okey. Okey, tentang Boleh, Cikgu. Tentang pengiraan eh. Okey. Jadi ini yang akan cikgu tunjukkan kaedah pengiraan yang betul eh, untuk menyelesaikan masalah nanti. Okey, kandungan yang ketiga adalah melibatkan tentang lita masukan dan juga yang keempat adalah lita akhir. Jadi, tiga dan empat ini adalah berkait rapat tentang bagaimanakah anak-anak uh, membuat lakaran lita dan seterusnya dapat dilaksanakan dalam uh, konteks yang sebenarnya, Wani. Okey? Baik. Baik, kita pergi kepada kandungan yang seterusnya iaitu, eh, iaitu berkaitan dengan kandungan yang pertama, penjanaan, penghantaran dan pengagihan tanah geretik. Saya percaya anak-anak murid saya eh, bersama dengan saya dan juga anak murid di sekolah-sekolah lain terlalu tahu dan faham berkaitan dengan kaedah penjanaan dan juga penghantaran ini. Namun demikian untuk kita review balik, eh, untuk kita refreshkan balik minda kita. Jadi saya minta salah seorang pandangan anak murid saya tolong penjelaskan. Boleh? Siapa ni? Siapa yang ha. ingin bantu? Naziro? Saya oh. boleh cikgu. Okey, silakan. Um, untuk sistem pembekalan tenaga elektrik di Malaysia dia ada tiga peringkat. Yang pertama penjanaan, yang kedua penghantaran dan terakhir sekali ialah pengagihan. Hmm, ada tiga. Hmm, ada tiga eh. Okey, dia sebut balik apa yang berada di sini. Tapi betul eh. Jadi sebagai penerangan dia anak-anak eh. Okey, di sini saya nak tunjukkan secara lakaran kasar dia tadi uh, adik nas dah tunjukkan eh iaitu ada tiga kaedah jadi anak-anak boleh tengok eh iaitu kaedah pertama iaitu penjanaan jadi penjanaan ini berlaku di stesen jana kuasa wah ni eh di stesen Aha. jana kuasa yang berada dekat mana mungkin di hutan ataupun di bandar pun ada eh Aha. yang kedua adalah berkaitan dengan talian penghantaran ya eh, anak-anak di mana uh, kaedah apa kita untuk salurkan tenaga elektrik of course lah melalui talian penghantaran dan seterusnya dia akan pergi ke pencawang utama di mana daripada pancang utama uh, tenaga elektrik itu akan dialihkan ke pengguna. Pengguna maksudnya sama ada di rumah kediaman ataupun di premis-premis, di shopping komplek ataupun di apartment-apartment. Okey hmm. anak-anak, jelas eh? Terima kasih. Eh, Nas, eh? satu jawapan yang hebat, Nas. Okey. Ya. Yeah. Kita pergi kepada slide selain yang seterusnya. Okey, ini ya. Eh? Jadi anak-anak dapat lihat eh, ada dua gambar ni berbeza eh. Dua gambar yang berbeza. Satu gambar yang rumah dia agak besar eh, agak besar eh. Kemudian satu lagi gambar yang sederhana. Boleh tak anak-anak kesayangan -anak, cikgu ni menceritakan apakah anak-anak yang anak faham tentang gambar yang cikgu uh, tunjukkan kepada anak? Boleh siapa tak yang bantu cikgu sekarang ni? Boleh tak? Sesiapa yang ingin berkongsi, Raudah. Ya Raudah. Uh, um itu ialah sistem pengagihan tenaga. Sistem pengagihan tenaga elektrik terbagi kepada dua, iaitu sistem satu fasa yang mempunyai uh, dua kabel dan sistem tiga fasa yang mempunyai empat kabel. Mhm. Uh -huh. Okey, kita betul tengok. Betul ya cikgu? Ah, uh, kita tengok dulu betul tak betul. Alright. Okey. Ah, betul. Ah, Tepuklah betul. tangan ni. Eh. Ah, Okey, jadi maknanya roda ni memang buat ulang kaji terbaik roda. Okey. Kita terlebih sat sini eh. Dalam sistem pembakaran tenaga elektrik kita ada dua sistem eh. Sistem satu fasa dan sistem tiga fasa. Bukan sistem fasa satu. Ha, jangan <laughs> buat mistek. Fasa yeah. satu macam apa ni? Macam rumah kan? Mm -mm. Uh, jangan eh, jangan sebut itu. Kena sebut sistem satu fasa ataupun tiga fasa. Ha, yeah. eh? Okey, jadi bila bersebut tentang tiga fasa dan satu fasa, of course lah dia mesti melibatkan talian kabel. anak-anak. eh, talian kabel. Jadi bila kita bercerita tentang tiga fasa, dia melibatkan empat kabel. Ha, empat kabel iaitu R, Y, B. Anak-anak jangan rasa eh keliru lah. Adakah warna ni adakah kabel ni, ni kena ikut warna? Tak. Ianya hanya melambangkan talian ini ada tenaga elektrik, R, Y, B dan satu lagi talian iaitu talian neutral. Ini untuk tiga fasa ya anak-anak eh. Anak -anak, eh. Okey, untuk sistem satu fasa, dia hanya melibatkan dua talian saja iaitu talian uh, sama ada R, Y, B ataupun talian neutral. So dia mesti ada dua talian. Jadi gambar yang tunjuk ini maknanya uh, dia ada dua talian dan juga empat talian. Okey hmm. anak-anak? Okey, selanjutnya kita pergi kepada slide yang selanjutnya. Gambaran tentang perbezaan sistem tiga fasa dan sistem satu fasa. So, saya minta bantuan anak-anak ni, Tolong jelaskan dekat rakan-rakan anak-anak pelajar di luar sana. Siapa nak jelaskan? Jelaskan ha. mengenai perbezaan sistem tiga fasa. Okey, Faiz silakan. Perbezaan antara sistem tiga fasa dan satu fasa ialah ia mempunyai tiga talian fasa dan satu talian neutral dan membekalkan tenaga elektrik yang besar untuk sistem tiga fasa. Manakala sistem satu fasa pula mempunyai satu talian fasa dan satu talian neutral. Ia membekalkan tenaga elektrik yang rendah. Okey, kita tengok. Okey. Ada lagi Tadi nak tambah Faiz? Ada lagi tambah Faiz? Tak ada eh? Okey, tiada. Okey, kita tengok. Okey tengok apa hasil jawapan yang Faiz sebut tadi. Ya betul eh. Cuma cikgu nak tambah sistem tiga fasa ni melibatkan pendawaian yang banyak dan sudah tentu uh, berkaitan dengan kos yang akan terpaksa kita keluarkan eh. Mm -hmm. Okey manakala sistem satu fasa uh, pendawaian ini agak sikit cuma melibatkan dua kabel dan sudah pasti eh kos kewangan dia agak uh, sederhana jika dibandingkan dengan kos uh, menggunakan tiga fasa anak eh okeylah. Okey cikgu, saya ada soalan. Ya, yeah, mungkin um, ada yang tidak mengambil mata pelajaran ini tapi ingin tahu dan faham secara mudahnya perbezaan antara tiga fasa dan satu fasa ni secara mudahnya cikgu. Ayat okay. mudahlah orang kata. Ya yeah, ya. Yeah. Cara mudah macam ni. Jika dalam rumah kita ada banyak guna peralatan, contohnya aircon 10 contoh eh, 10 mm -hmm. banyak soket eh melebihi daripada yang sepatutnya itu kita kena guna sistem tiga fasa. Mm -hmm. Jika rumah kita hanya mungkin guna dua tiga ekon cukup satu fasa pun cukup memadai. Okay. Ha, itu yang simple lah untuk kita fahami. Baik, saya baru eh? saya faham cikgu. Terima kasih cikgu. Okey okay, so okay, sama kita sambung. Alright. So kita bagi kepada slide berikutnya. ini penting eh. Maha penting eh anak-anak eh iaitu ia melibatkan pengiraan wani. Mm -hmm. eh? Of course lah sebagai seorang engineer electrical dia kena tahu nak buat pengiraan Ya, sebab melalui pengiraan dah, dia akan tahu uh, rumah atau bangunan ini sesuai untuk satu fasa ataupun tiga fasa. Yeah. Jadi saya nak minta pendapat ni anak-anak saya yang saya sayangi ini. Boleh tak tolong jelaskan kepada rakan-rakan luar apakah yang dimasukkan dengan permintaan beban maksimum. Hmm, macam mana pula tu? Siapa nak tolong bagi Kak Wani faham ni? Ha, <laughs> Izati, silakan. Hmm, pada pengetahuan saya, ianya ialah anggaran pengiraan keadaan arus bagi peralatan elektrik contohnya lampu, kipas, penghawa dingin dan yang lain-lain. Baik. Okey. Oh. Ada lagi Izati? Ah uh, itu je. Okey. Okey, perfect jawapan daripada Izati. Ha nampak gayanya Wan ni dia ni memang antara pelajar cemerlang cikgu ni. Wah. Wow. Ha okey. Baik tengok sini, jadi Wan ni tadi sebut cuma statement yang pertama eh. Okey, statement yang kedua dan ketiga tu melibatkan dengan Uh, of course lah, di rumah kita Wan ni, tak semua kita gunakan beban kan? Katalah yeah. kita ada 10 lampu dan ada 5 soket, tak semua kita gunakan. Betul. Jadi untuk lebih adil, uh, IEE ataupun Institut Kejuruteraan Elektrik telah menggunakan jadual bagi mengirakan anggaran agro yang sesuai digunakan supaya penawaran itu dapat diberlakukan dengan sebetulnya. Okay? Terima kasih ya. Eh yang beri jawapan tadi. Siapa orang ni tadi? Izati. Ya, yeah, Izati. Okey. Kita pergi pada slide yang seterusnya. Okey, yang ini adalah jadual B, Uh, cikgu memikirkan anak-anak tak perlu ingat eh. Cuma yang penting anak-anak kena ingat yang bilangan satu lampu dan juga bilangan yang keenam eh tentang nak mengira anggaran Agus, lampu dan juga soket. Okey, tapi biasanya dalam soalan, dalam soalan dia akan berikan maklumat tentang jadual B ini eh. Anak-anak Okey, seluruhnya kita bagi beberapa contoh soalan. Ah, ha, contoh Mari. soalan. Tadi yang mana kita dah belajar tau eh, konsep yeah. asas penjanaan. Kemudian kita dah belajar ah uh, ni sistem tiga fasa, mm -mm. sistem satu fasa kan. Yeah, kemudian betul. juga eh kita dah belajar konsep asas tentang pengiraan. Mm -hmm. Tapi bagaimana kita nak kira ini, Kan? Hmm. Di rumah kita banyak peralatan eh, elektrik eh, kipas, lampu, cuma kita tahu letak aje. Tapi kita tak tahu nak mengira ni. Ah ha, macam mana? Ah ha, eh. Okey, okay, jadi Cikgu bacakan contoh soalan ni Wani eh, dan anak murid saya. Soalan contoh satu, sebuah bilik tidur. Okay, sebuah bilik tidur dipasang dengan dua unit lampu filamen 60 watt. Soalan dia, hitung arus maksimum lampu itu. Ha, okay. tiga, markah, markah, diberikan. Ingat, eh, Wani, biasanya Wani, dalam soalan macam ini, dia ada tiga markah tau. Aha. Jadi, disebabkan penglibatan kiraan, mesti ada cara tunjuk. Raja. Ya, jalan ha, kerjanya ha, ya, mesti jalan ada. Kerja. Kalau pelajar terus tulis jawapan, hmm, hilang dua, dua markah, markah sekurang. Betul. Okey, jadi cikgu dah minta bantuan anak-anak murid kesayangan cikgu, tolong jawab soalan yang cikgu pamerkan ini. Ha, Okey, siapa tolong. ingin jawab? Pavindra, silakan. Okey, cikgu. Sekarang kita nak uh, kirakan arus maksimum lampu itu. Okey. Kita akan gunakan formula I sama dengan P per V nilai P ialah 2 unit darab dengan 60 watt. Maka dalam bentuk formula yang lengkap, I sama dengan 2 unit darab dengan 60 watt per dengan 230 voltan. Maka nilainya ialah 0.522 ampere. Itu saja. Hmm. Okey. Wow, mari kita lihat. Wadi tengok tak uh, paparan dari, uh, dari kaca TV itu, saya nampak Parvin guna pen pensel pensel yeah. dan uh, pen dan juga apa ni kertas. Maknanya dia tengah buat kerja tu. Yeah. So kita tengok jawapan dia. Mari. Ha, uh, betul tak betul? Dan dapat tiga markah All tengok eh warna merah ni maknanya cara kerja dia. Jadi cikgu dah tunjukkan <laughs> tahu eh. Cikgu dah tunjukkan cara kerja dia. Uh, Dua ni lampu kali 60. Kita mesti tulis formula eh. I sama dengan P per B. Kita kena tulis formula dan yeah. kita masuk nilai kita akan dapat jawapan 0.522 dan inilah seharusnya anak-anak buat untuk dapat markah yang tinggi dan skor perfect. Okey, itu dia soalan yang dijawab oleh Pavindra. Soalan pertama untuk hari ini. Dan kita nak recall semula apa yang telah kita pelajari sebentar tadi. Kita dah buat penjanaan, kita dah tahu perbezaan sistem uh, satu fasa, tiga fasa dan pelbagai lagi. Dan selepas ini kita nak buat lebih banyak soalan bersama dengan mereka semua. Tapi sebelum itu kita nak berehat seketika lah. Dan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Puan Rusani binti Ahmad Pengetua daripada SMK Tan Sri Muhammad Rahman Johor ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada guru cemerlang sekolah kami iaitu Encik Muhammad bin Osman atas perkongsian ilmu dan juga perkongsian idea yang sangat berguna sebentar tadi. Semoga ilmu yang dikongsikan dapat memberi manfaat khasnya kepada anak-anak didik SMK Tan Sri Muhammad Rahmat yang sangat saya kasihi lagi saya sayangi dan amnya kepada semua pelajar-pelajar yang akan mengambil subjek asas kelestarian di SPM 2021 di seluruh negara. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lindung diri, lindung semua. TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali bersama saya Wani Keri dalam sukses SPM 2021 dalam mata pelajaran kita hari ini asas kelestarian dan khususnya topik yang kita belajar adalah sumber tenaga. Okey, sekali lagi Wani ingin pesan mungkin daripada anda ada yang baru saja pergi mengambil vaksin baru walk in di PPV, Wani nak pesan walaupun anda telah ambil vaksin, anda masih lagi belum vaksinated sepenuhnya jadi anda perlu kuarantikan diri anda dan sentiasa patuh pada SOP sentiasa pakai pencuci tangan aa, ataupun kita panggil hand sanitizer, pelitup muka dan jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Okey baik Cikgu tadi kita dah sama-sama belajar mengenai kandungan utama iaitu penjanaan atau penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik dan kita juga telah masuk permintaan beban maksimum dan sekarang ini kita nak sambung kepada soalan lagi ya Cikgu? Ya Wani, okay. pasti Wani. Mari kita teruskan Cikgu, dipersilakan Okey, terima kasih Wani. Terima kasih anak murid saya, saya eh. dan juga anak-anak murid saya juga di luar sana eh eh bersama lagi stay dengan saya stay sampai habis tau jangan lupa yeah. eh okey kita tengok contoh soalan yang kedua sebuah bilik mesyuaratkali pasang dengan 8 unit kipas siling 85 watt uh, dan dan soalannya hitung arus anggaran bagi kipas siling itu di mana markah dia lebih sikit Wan, wah wah mm -hmm. ni iaitu 5 markah wan 5. ni ah banyak tu eh, jadi jangan, jangan rugi jadi kita nak minta anak-anak uh, kesan cikgu ni tolong jawab dengan betul tepat eh supaya Jawapan yang anda buat itu adalah betul-betul mengikut skema yang sepatutnya. Okey, siapa nak jawab ni? Siapa ha. nak cuba ha, tolong, markah. Tolong, tolong, Ha. Zahid. Okey, cikgu. Kipas ni merupakan merupakan peralatan bermotor. So kita akan guna formula I sama dengan P bagi V cos theta masukkan nilai 8 darab 85 bahagi 230 darab 0.85 Tekan kalkulator Arus maksimum kita akan dapat 3.478 ampere Tapi soalan nak minta arus anggaran So kita akan ambil 66% daripada jadual cikgu tunjuk tadi Kita akan darabkan dengan 3.478 ampere jawapan akhir kita akan dapat 2.295 MPF. Okey Wan Baik, terima kasih Zahid. Untuk lawan ini, apa nama ni Zahid pun adalah salah seorang pelajar cemerlang saya insya-Allah. Okay, jadi insya kita Allah. nak tengok saya ingat cikgu tadi saya dengar macam 2.2 lebih kan? Jadi 2 .2 kita nak tengok. 2.295 Ampere. eh. Okey, kita tengok. Ah ha, ini adalah contoh jawapan bagaimana anak-anak murid nak jawab eh soalan ini. Jadi oleh kerana soalan ini melibatkan motor, eh, iaitu kipas. Kipas kan ada motor, dia pusing kan? Jadi kita mesti menggunakan faktor kuasa. Ya? Iaitu faktor kuasa adalah 0.85. Kalau anak-anak uh, tengok balik jadual B tadi, dia ada bagi cos theta bersama dengan 0.85. Jadi anak-anak masuk ke nilai saja. Dan yang penting soalan ini untuk mengira arus anggaran. Okay? Dalam jadual B tadi, dia minta nak mengira ke arus anggaran, kita guna 66% sebab tak semua kipas berfungsi, betul tak? Betul. Jadi kita gunakan 66% dalam kadang arum maksimum, so kita dapat 2.295. Well done, well done. Bagus, okay. Zahid. Okey, lima markah. Anak, anak boleh tengok, setiap perincian langkah kerja ada markah dia. Yeah. Okey, next kita pergi kepada slide yang berikutnya, anak-anak. Eh? Okey, uh, ini baru kita nak start ni eh, tentang litar penawaian. Jadi anak-anak boleh tengok sini, eh, berkaitan dengan pembekalan tenggelitik, kita dua litar. Lita utama masukan dan lita akhir pengguna. Apa maksud lita utama masukan dan apa maksud lita akhir pengguna? Jadi cikgu nak minta pandangan salah seorang anak-anak murid ke sayangan cikgu sekali lagi. Ah, ha, tolong cikgu. Apa maksud lita masukan utama? Nazirul. Ah uh, untuk lita masukan utama dia terbagi kepada dua iaitu luar rumah dengan dalam rumah. Kalau luar rumah ni dia melibatkan meter, kalau dalam rumah melibatkan kotak fuse agihan. Seterusnya untuk litak akhir pengguna dia juga terbagi kepada dua iaitu LAN dengan litak kuasa. Kalau litak percayaan ni semestinya ialah mentol dan litak kuasa ialah soket. Mhm. Itu saja. Baik, terima kasih Nazirul. Jadi okay. Jadi betul jawapan Nazirul cikgu? Syabas Nas eh. Okey bani tengok apa yang diperkatakan oleh Nas tadi. Ha, ini contoh eh, mudah untuk memahamkan konsep tentang pembakaran tenaga elektrik. Kita ada dua. Satu dalam rumah, satu luar rumah, Wani. ni ya. Luar rumah ni apa? ni biasa tengok kan? Biasa, Cikgu. Kita, Cik ada, ha, <laughs> kita ada biasa kita, kita ada apa biasanya? Kita ada um, meter kilowatt jam. Ah, ha, bijak Wani. Okay, mm -hmm. Kemudian kita ada dalam rumah, kita ada kotak fius agihan. Okay? Ha. Manakala, last kali adalah tentang litar air pengguna. Ianya melibatkan lampu, atau kipas dan juga melibatkan soket alir keluar 13 ampere. Okey, okay. cikgu. Saya ada soalan. Adakah yeah, kotak fuse agihan itu adalah kotak apabila rumah kita black out, kita perlu uh, macam mana kita nak hidupkan semula elektrik di rumah tu cikgu? Adakah menggunakan kotak itu? Oh, baguslah wani itu. eh. Soalan <laughs> yang diutarakan kepada cikgu ini, dah harap anak-anak di luar sana dapat pendengarnya. Betul eh. Satu soalan yang baik di mana jika berlaku contohnya trip waktu malam kan hmm. of course lah kita kena ambil tour slide kemudian kita pergi cari-cari kat mana tempat kotak pisagihan just anak-anak buka kotak pastikan tangan-tangan anak kering jangan basah hmm. eh kerana agak mudah untuk terkena renjatan elektrik yeah. just cari komponen yang dinamakan RCCB yang selalu belantik hmm. Eh, belanti kan. Jadi anak-anak Tolak ke atas saja. Jadi insyaAllah Karen akan ataupun tenaga elektrik akan ada kembali. Anak -anak, Namanya eh. RCCB ya cikgu. Ya Wani. Okey, lepas ni habis je sukses anda semua kena cari kotak fuse agihan di rumah masing-masing. Okey <laughs> okay, cikgu silakan. Okey kita pergi kepada side yang seluruhnya. Okey ni soalan. Kita nak uji lagi Wani soalan ni. Eh? Okey tengok baik-baik soalan ni. Untuk Soalan contoh tiga, raja satu menunjukkan sistem bahagian tenaga elektrik ada dua gambar yang berbeza. Eh? Satu rumah besar, satu rumah kecil. Tadi kita tengok tadi kan? Mm -hmm. Okey, kemudian soalannya, nyatakan jenis sistem bahagian pada bangunan A dan bangunan B. Dan soalan B, hasil jawapan anak-anak nyatakan tadi, cuba nyatakan kenapa ianya berlaku demikian. Jadi kita nak minta ni, saya lagi anak, -anak murid kesayangan cikgu untuk menjawab soalan ini. Siapa ingin menjawab A? Raudah, silakan. sistem pengagihan pada bangunan A ialah sistem tiga fasa dan pada pada bangunan B ialah sistem satu fasa. Alasan yang sesuai digunakan ialah bangunan A menggunakan tiga talian kuasa dan satu talian neutral manakala pada bangunan B menggunakan satu talian kuasa dan satu talian neutral. Wow, lengkap jawapan Raudah. Mari kita lihat betul atau salah jawapannya cikgu. Ya, pastinya wani eh kita tengok eh. Okey, jadi tengok jawapannya. Okey, betul eh betul ni eh sistem tiga fasa. Tadi kan kita dah belajar kan, tiga fasa ya, ada Ya, ini mudah cikgu. Ah, ha, ada empat kabel baru tak tadi kan. Betul. Ha. Kemudian untuk rumah B satu fasa. Tapi kenapa anak-anak nyatakan jawapan ini? of course lah mesti ada dia punya alasan dia eh. apa alasan dia A menggunakan tiga talian kuasa dan satu talian neutral dan B menggunakan dua talian iaitu satu talian kuasa dan satu lagi talian neutral ni eh uh -huh. okey kita pergi pada slide yang seterusnya ah ha, ni soalan ni eh soalan rasa jarang anak, -anak tengok kan okey <laughs> jadi cikgu nak baca dulu soalan untuk soalan contoh 4 rajah 2 menunjukkan pembakalan tenaga detik di rumah kediaman kita ada tiga rumah kediaman eh Uh, soalannya berdasarkan rajah 2 lengkapkan penyambungan talian pada rumah A dan rumah B. Contoh jawapan untuk rumah C telah diberikan. Nah, eh. Okey okay. untuk soalan B1 nyatakan jenis sistem fasa elektrik yang dibekalkan kepada semua rumah itu dan B2 terangkan pemilihan penyambungan talian yang anda telah lakukan itu. Pasti saya nak minta jawapan daripada anak murid saya ni. Siapa yang boleh bantu cikgu ni? Siapa? I? silakan. Okey, untuk jawapan A, rumah A kita akan sambungkan kabel dari talian B ke rumah A dan mempunyai satu talian neutral. Manakala rumah B pula, kita akan menyambungkan talian Y ke rumah bersama dengan talian natural. Untuk jawapan B pula, kita akan gunakan satu fasa sebabnya setiap rumah memerlukan talian kuasa yang berbeza. So, jadi jadi, ada uh, bekalan gangguan elektrik yang dapat uh, berlaku di masa akan datang. Mm -hmm. Baik, terima kasih Faiz. Okey, Faiz. Kita tengok jawapan Faiz eh. Saya nak saya nampak tuan ni tahu. Faiz guna pen tu, eh agaknya mm -hmm. dia dah cuba gambarkan jawapannya. eh. Yeah, Okey, baik. Kita tengok a uh, jawapan dia eh. Okey, betul eh apa yang Faiz cakap, talian bermula daripada talian B blue eh ke rumah A dan bersama-sama dengan talian neutral untuk rumah B adalah daripada talian yellow bersama dengan neutral ke rumah B eh. Kemudian untuk uh, berdasarkan alasan-alasan yang patut dinyatakan, okey, satu fasa of course lah sebab dia menggunakan dua talian anak-anak eh. Uh, dan juga terangkan pemilihan ni iaitu setiap rumah perlu menggunakan talian kuasi yang berbeza. Wani, ni, wan perasan tak? Setiap rumah kita ni mesti menerima talian yang berbeza-beza. Kalau dia menerima satu talian yang sama je, Y je apa yang berlaku kemungkinan besar gangguan berkelan elektrik akan berlaku. So, mm -hmm. dia mesti menggunakan talian yang berbeza-beza. Talian yang berbeza. Okey, baik. Okey, kita pergi pesan yang seronoknya. Ah ni, baru kita nak mengenang. Tadi kan kita dah belajar kotak mm -mm. pisau agihan yang terbakar tadi kan? Ah, mm -hmm. sekarang kita nak belajar nak kenal pasti apa benda nama alat ni dan apakah fungsinya. Okey. Yeah. Jadi cikgu minta anak-anak murid -anak kesayangan cikgu sekali lagi eh untuk menerangkan jawapan yang dipamerkan di kaca Kediri kacamata. Dipersilakan. Siapa nak cuba? Izati. Okey, bagi gambar pertama ialah Fuse Perkhidmatan. Ia ada dua fungsi iaitu melindungi arus berlebihan dan memotong bekalan elektrik. Bagi gambar kedua pula ialah meter kilowatt jam untuk merekod jumlah penggunaan. Dan gambar yang ketiga ialah Sys Utama. Fungsinya adalah untuk menyambung dan memutuskan bekalan elektrik serta mengawal arus berlebihan. Okey, baik. Terima kasih Zati. Baik Wani eh. Nampak gayanya Wani ni menghafal rasanya. Menghafal tu adalah ilmu asas dapat pengetahuan. Betul tak? Mm -hmm. Okey. Baik, betul eh apa yang Wani, Wani maklumkan tadi. Yang pertama adalah kisah perkhidmatan, Fungsinya untuk melindungi arus beban dan tempat memotong karun. Nah, eh, kalau kita tak bayar 6 bulan, TMB akan datang cabut di tersebut. Yeah. <laughs> kemudian uh, Alat yang kedua adalah minta kilowatt jam merekod penggunaan tenaga elektrik dan yang ketiga adalah si utama menyambung dan memutuskan bekalan elektrik uh, bila arus lebihan berlaku. Okey, kita bagi kepada slide yang seterusnya melibatkan padatan elektrik yang lain pula. Ha, jadi cikgu minta anak-anak yang berada di depan cikgu ini untuk menerangkan kepada rakan-rakan semua. Apakah yang anak-anak dapat lihat dan terangkan fungsinya? Siapa yang boleh tolong cikgu ni? Ha, siapa siapa siapa? Pavindra. Pavin, ya Pavin. Okey, silakan. Okey, cikgu. Nama peralatan bagi gambar keempat ialah RCCB. Fungsinya ialah memutuskan bekalan elektrik secara automatik apabila berlakunya litar pintas. gambar kelima, peralatan dia ialah MCB. Fungsi dia sama juga, memutuskan bekalan arus elektrik apabila ada arus elektrik yang berlebihan. Dan gambar terakhir ialah kotak fuse, kotak fuse agihan. Fungsi dia adalah untuk memuatkan semua peralatan Swiss utama RCCB dan MCB. Itu saja cikgu. Baik, terima kasih Pak Bindra. Ha, lengkap jawapannya cikgu. Ya, Mari kita tengok. Okey, ha, kalau anak tengok pun betul jawapan yang dia berikan ni betul eh. RCCB, MCB dan kotak fuse inilah fungsi-fungsinya. Jadi saya minta anak-anak di luar sana tolong ingatkan ni masuk ini. Eh, mm -hmm. sangat penting kerana kadang-kadang mungkin soalan keluar berkaitan dengan fungsi peralatan. So tolong ingat baik-baik untuk kamu tahu jawab soalan akan datang eh anak-anak eh. Okey, kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okey, ini melibatkan kabel. Ha, eh? Ia punya kabel iaitu saiz kabel yang sesuai dan cikgu minta di sini. Eh? Di antara anak, -anak saya ini, cuba terangkan. Hasil daripada pemantian anak-anak melibatkan ke pelbagai warna nanti, tolong jelaskan. Apakah yang dimasukkan warna yellow, warna blue, warna red, warna hitam dan juga warna green. Ha, siapa nak jawab ni? Eh? Okay. siapa nak cuba? Okey, Zahid. Simpan dulu jawapan Zahid tu kerana sekarang ni kita nak berehat seketika dan lepas rehat ni Kak Wani nak dengarkan jawapan Zahid dan pastikan semua jawapan betul ya Zahid. Okey, anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. KPM Kembali bersama saya Wani Keri dalam Sukses SPM 2021 Dalam mata pelajaran kita hari ini Asas kelestarian sumber tenaga Masih lagi bersama dengan Cikgu Muhammad Dan enam murid bersama dengan kita hari ini Cikgu sebelum kita dengarkan jawapan Zahid Wani nak tanya lah Cikgu Macam murid perempuan ataupun mana-mana wanita Mereka kan menggunakan penggulung rambut Ataupun pelurus rambut Atau dalam bahasa Inggeris kita panggil ia straightener atau keler Selamat tak cikgu kalau habis je kita gulung rambut tu tapi kita retak je kabel tu dekat situ terlupa nak cabut tapi swissnya mati. Macam mana tu cikgu? Okey, bagus soalan awak eh. Ini yang kerap dibawa oleh uh, masyarakat di luar sana. Yang terbaik sekali eh. Uh, saya ambil saya petik satu benda lah. Kebaikannya bila sesuatu benda uh, peralatan kita gunakan, lebih baik kita cabut saja plat tersebut. Eh, hmm. sebab ianya penting bagi mungkin menjimatkan kadar penggunaan tenaga elektrik kita di rumah Wani. Baik. Dan dari segi keselamatan itu penting, eh? takut nanti bila berlaku ribut petir, mungkin akan menyebabkan kerosakan pada peralatan di rumah kita. Ya, itu dia. Kena ingat ya, murid-murid semua. Okey, baik Cikgu. Jadi sekarang kita nak dengarkan jawapan Zahid. Zahid, dah sedia dengan jawapan anda? Kalau sudah sedia, sila berikan jawapan anda sekarang. Okey, Cikgu. Di sini kita nampak lima kabel kabel merah, biru dan kuning tu kabel hidup. So jangan pegang ya. Kabel hitam tu kabel neutral, dan kabel hijau adalah kabel bumi. Hmm. Uh -huh. Ah, katanya kabel hidup jangan pegang cikgu. <laughs> Serius dia berikan kabel neutral dan kabel bumi jawapannya. Betul eh cikgu jawapan? Oh, okay. Kita tengok. Saya tertarik tadi saya bagi tahu kita kat tadi, bagi tahu kita tentang jangan pegang. Ya uh -huh. betul jangan pegang sebab uh, kabel kuning, biru, merah adalah talian kuasa. So jangan pegang. Ini penting eh. Yeah. Okey, jadi hasil dapatan daripada apa yang saya dengar daripada Zahid tadi betul dia cakap eh uh, kuning, merah, biru adalah kabel hidup. Uh, untuk hitam adalah kabel neutral dan juga kabel hijau menunjukkan kabel pembumian eh. Okey, tanya Zahid eh. Okey. Bagus Zahid. Okey, kita pergi kepada slide yang seterusnya. ini yang penting ini anak-anak perlu ingat eh. Okey, kita ada dua lita, lita masukan iaitu melibatkan di luar rumah dan di dalam rumah. Okey. Okay. Jadi cikgu nak tunjuk dekat sini, adalah berkaitan dengan uh, penyamuan yang sebenarnya. Eh. Jadi kalau anda nak tengok, eh, daripada MCB 6 ampere, dia akan sambung ke lampu. okey? Manakala daripada MCB 6 ampere, dia akan sambung kepada soket alih keluar. Uh -huh. Jadi di rumah kita ada banyak MCB wani eh. Jadi inilah menggambarkan uh, pengguna MCB yang akan disambung kepada peralatan di rumah kita. Aha. Uh -huh. Baik. Alright. Ah ha, ni penting wani. Kita nak Minta anak murid kita ni tolonglah jelaskan kat kita semua bagaimanakah kaedah pendawaian ini dilaksanakan, dibuat. Jadi cikgu nak minta anak murid saya cikgu tolong jelaskan dia segi lisan. Eh, saya percaya tu. Tadi nampak anak murid saya dah pegang pensel tu. Yeah. Cuma letakkan. Siapakah? <laughs> Okey, siapa nak berikan definisi litak akhir pengguna? Raudah, silakan. Yang warna hijau tu ialah tamatan earth, tamatan earth dari KFA disambungkan ke tamatan earth lampu. Lepas tu yang tengah tu lah MCB. Tamatan MCB 6 ampere, KFA ke Common Swiss. Yang daripada Swiss tu ada satu W means uh, tamatan Swiss satu hala disambungkan ke tamatan hidup lampu. Dan akhir sekali yang N ialah tamatan neutral uh, disambungkan ke tamatan neutral lampu. Mhm. Uh -huh. Baik, terima kasih Rauda. Okey, Rauda eh. Saya rasa apa yang diberikan jawapan dulu kita dengar, saya rasa ada kebenarannya. Cuba kita tengok. Eh. Okay, untuk tamatan KFA Earth akan disambung ke tamatan Earth Lampu. Manakala daripada tamatan neutral ke tamatan neutral lampu dan ais sekali of course daripada tamatan MCB 6 ampere akan disambungkan kepada common Switch dan Switch satu hala dia ada dia punya connection tamatan tu akan disambungkan pada kabel tamatan di dalam lampu. So inilah cara yang betul supaya tak berlaku renjatan dan masa kita uji lampu itu dapat menyala. Ya. Okey mani? Okey. Okey, okay, seterusnya kita pergi kepada pendawaian satu soket ahli keluar ni. Jadi saya nak minta bantuan anak, anak tolong jelaskan kepada kita bagaimanakah pendawaian soket ahli keluar. Siapa yang nak terangkan ni? Siapa ingin cuba? Izati, silakan. bermula daripada tamatan Earth ke tamatan Earth Socket kemudian tamatan neutral dalam KFA ke tamatan neutral socket seterusnya tamatan MCB 16 ampere ke tamatan live socket hmm terima kasih Izati Mari kita lihat jawapannya betul atau salah okay. cikgu. Okey, mari Wani kita tengok jawapan dia. Betul tak betul? Mari tengok. Pelajar perempuan pun boleh buat wiring tau. Ya, ha, hebat. ah, -ha, saya hebat, kagum eh. cikgu. Ah, ha, betul. <laughs> Okey, tengok jawapan dia. tamatan Earth dalam KFA akan disambungkan dengan Earth. SAK. SAK maknanya soket alih keluar. Dan tamatan neutral daripada KFA akan disambungkan kepada tamatan neutral SAK. Dan yang terakhir, tamatan MCB 16 Ampere. Ingat, kalau kita nak buat penyambungan soket alih keluar kita, mesti menggunakan MCB 16 Ampere. Tak boleh guna 6 Ampere. Apa berlaku? Hmm. Takut nanti dia mudah berlantik. Wani eh. Sebab tu kadang kadang kita guna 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 apa ni pelataran rubah pop. Pop. Ah ha, sebab apa? Inilah akibatnya. Mhm. Mm Baik. Okey. Jadi uh, ini adalah soalan latihan eh. Soalan latihan yang merumuskan tentang uh, pembelajaran yang anak murid dah pelajari berkaitan dengan pengiraan eh, pengiraan eh. Okey, jadi Uh, apa di sini ya? Eh? Soalannya melibatkan pengiraan. Jadi boleh tengok contoh soalan lima. Eh? Rajah tiga menunjukkan sebuah homestay yang telah siap dibina. Rajah satu menunjukkan spesifikasi pemasangan dan penawaran elektrik dalam kediaman tersebut. So kita ada rumah yang baru siap ni eh Dan juga kita ada spesifikasi ini. Eh? Apa Aha. yang kita boleh gunakan untuk kita gunakan dalam homestay kita? Dan soalan dia adalah hitung aru jumlah, hitung jumlah aru anggaran bagi semua beban tersambung, beban tersambung masuknya uh, dalam spesifikasi pemasangan ini. Dan juga uh, soalan seterusnya, berdasarkan jawapan DA, terangkan jenis sistem fasa yang sesuai. Jadi cikgu tunjukkan contoh jawapan dia, eh, Wani. Eh. Wow, okay. banyak okay. Dalam jawapan contoh ini. ini. Ada jawapan contoh. Jadi cikgu harap anak-anak um, kesayangan cikgu dan juga anak-anak di luar sana, eh, tolong perhati dan tolong amati contoh jawapan yang cikgu buat ini. Eh. Okey, sebenarnya kita record balik Wahni. Tadi kita dah buat soalan mudah tadi kan. So kita pergi kepada soalan yang agak sukar Wani. eh. Ya, Banyakkah? Ya betul Wahni. Jadi cikgu nak gambarkan pada anak, nak jawab soalan ini mesti buat jadual dulu Wani ya. Ha, jadual yang diberikan ni sangat memudahkan untuk anak menjawab dan juga of course lah semasa nak menanda pun senang. Eh? Guru-guru okay. uh, yang menanda Okey. Baik kita mulakan dengan uh, unit 10 lampu, lampu fileman eh. So kita tengok di sini setiap cara kerja dia mesti ada markah dia. Okey, 10 kali 50, kita masukkan formula, kita dapat um, apa ni arusnya 2.174 untuk mengira arus anggaran. Jangan lupa eh, anak-anak, jangan tertinggal untuk arus maksimum. Arus maksimum wajib kita tulis. Jangan tertinggal untuk pengiraan uh, arus kepelbagaian. Okey. So anak-anak kira, kita dapat jawapan dia untuk 4 unit kipas, kita gunakan formula 4 kali 80 kita guna cos theta sebab apa sebab dia melibatkan motor anak-anak eh mm -hmm. kemudian uh, kita masuk unitnya kita akan dapat arus maksimum adalah 1.637 okey untuk pengiraan arus anggaran ianya eh, masih lagi menggunakan 66% kali dengan 1.637 so kita dapat hasilnya 1.080 mm -hmm. untuk melamar rakan-rakan anak-anak eh anak-anak yang saya sayang-sayangi sekalian jangan lupa jawab tiga tempat perpuluhan kalau boleh lebih lagi eh kalau boleh mungkin 4 5 tapi uh, kebiasaannya kita memadai kita jawab uh, 3 tiga tempat perpuluhan okey mm -hmm. okey okay. untuk seterusnya tentang 10 unit soket ahli keluar 13 ampere okey uh, cara pengiraan yang anak-anak eh iaitu kita menggunakan uh, 10 unit soket kita bahagi 2 ingat nah eh, formula anak-anak kita kena bahagi 2 sebab ia melibatkan litar jari, -jari iaitu melibatkan uh, satu MCB 2 soket So anak-anak masukkan data-data eh apa ni berkaitan dengan 5 liter yang kita telah gunakan kali 20 kita dapat arus maksimum 100 ampere dan jangan lupa untuk arus anggaran kita ambil liter pertama adalah 20 ampere baki 4 liter lagi eh okey bagi 4 liter lagi kita darab dengan 100 tolak 20 kita hasil 32 ampere dan jumlah arus kita kena tambah jawapan dia 52 ampere okey okay. ada satu lagi ya eh. nak eh okay tentang tang dingin ni pun sama juga eh Uh, melibatkan satu unit. Jadi kalau anda nak tengok data-data yang cikgu tunjuk ini uh, menambahkan bagaimana penggunaan arum maksimum dan kita dapat arum maksimum adalah 3.816 dan untuk Hawadingen dia tak perlukan anggaran. Eh. Jadi maksimumnya 3.816 dan bila kita tambah semua kita akan dapat 1.07 dan kita dapat markah totally eh terutamanya untuk anggaran Agustus 8.331 3.31 awal ni Okey baik jadi di sini kita ingin mengimbas kembali apa yang telah kita pelajari bersama dengan cikgu Muhammad hari ini kandungan yang kita telah belajar adalah seperti penghantaran elektrik permintaan beban maksimum lita masukan utama dan lita akhir pengguna seterusnya kita dapat tahu nama serta fungsi-fungsi elektrik yang kita ketahui yang ada di sekeliling kita dan pentingnya untuk kita menguasai topik ini khususnya mereka yang akan mengambil subjek ini tak lama je lagi jadi Wan ucapkan terima kasih kepada Cikgu Muhammad bin Haji Osman, selaku guru kanan mata pelajaran TVET di atas ilmu yang dicurahkan pada hari ini. Dan kawan doakan yang terbaik kepada kesemua enam murid kita. Kita ada Nurul Raudah, Nurul Izzati, Muhammad Nazirul Hakim, Ahmad Faiz, Pavindra dan Ahmad Zahid. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada episod yang akan datang. Sekian saja dari saya, Wani Keri dari Sukses SPM 2021. Bye-bye!